Awak lagi honeymoon kan? Kalau awak bawa 10,000, boleh pergi honeymoon. Tapi awak pergi honeymoon naik kereta, slow sikit. Tapi kalau Bismillahirrahmanirrahim sekali lagi. Kita nak masuk kepada bahagian kedua sebab part 2 is Photoelectric Effect part 1 lah. So ini kelas pertama, so part 1 lah. IAUA tu apa? I ask you answer. Okay, I ask you answer itu cikgu tahulah kalau orang dah tengok ke belum kan. Okay, so I ask you answer, you answer, okay, you answer. Alright. So, ini sebenarnya sebagai checklist pada kamu lah. Kamu faham ke tak faham lesson kita yang lepas. Okay, so number 1. Bila cikgu kata electromagnetic radiation, cikgu refer kepada apa? Visible light. Visible light sahaja ke ada ramasami makan ikan, view ular tak ada gigi? Ramasami makan. Yes, okay. So, bila cikgu kata electromagnetic radiations, electromagnetic spectrum, cikgu refer kepada semua tu. Daripada radio wave, microwave, infrared, apa lagi? Ramasami makan ikan, view, visible light, ultraviolet, X-ray and gamma ray. So, kamu kena tahu tu. Electromagnetic radiation and visible light ni, dia specialnya yang kamu kena tahu is dia punya arrangement. Visible light is one of the radiation and dia punya speed of radiation ini semuanya pada speed yang sama, iaitu berapa kelas dia punya speed? C equals to berapa? Ini kena kamu tahu. C is 3 exponent 8 kelas. Hari ni tulisan cikgu kan dia gemuk sikit. Sebab pen cikgu tu habis bateri, dah order tak sampai-sampai. So dia cikgu guna jari, so dia besar sikit layar. Alright, so visible light, okay, Michael Jackson kena halau balik India Utara kalau cikgu hafal dalam bahasa Melayu. Tapi kalau cikgu misalnya hafal dalam bahasa Inggeris, then there is VIBGYOR lah. Dan kamu kena tahu berapa range of wavelength ni. Minggu lepas kita dah bincang dengan panjang lebar. So wavelength yang kamu kena hafal, red to violet is from what nanometer to what nanometer class? 450 to 400 nano to 750 nanometer. 400 nanometer to 750 nanometer. So amongst these 7, which one has the longest wavelength? Merah. Red color, and the shortest is violet. Violet, okay, violet. And kita juga tahu bila frequency dia. Kat sini kita ada relationship frequency and wavelength. V equals to? F lambda. V F lambda. Jadi bila kita dapat macam tu, F equals to V over lambda, dan kamu dapati bahawa frequency and lambda is inversely proportional. So longest wavelength has the lowest frequency. Means red has the lowest frequency and violet has the highest frequency. And kita dah belajar yang last week. Tajuk hari ini, special untuk tajuk hari ini ialah kita akan bincangkan light as photons. Sebab kita akan bincangkan photoelectric. What is photon? Packets of energy. Yes, betul. A packet of energy. Packet of energy lah. So light comes in packet. Packet of energy. And each photon carry energy. E equals to? HF, or kita boleh expand menjadi HC over lambda. Alright, good. With that formula, kita boleh kira which color has the highest energy. So is it red or violet? Violet, because violet has the highest energy. Frequency highest energy. Sebelum kita berakhir kelas kita last week, kita bincang tentang power. So the power will affect the brightness, betul? Brightness of the bulb. Betul. And the brightness or intensity, intensity. Kamu akan jumpa intensity nanti. So bila kita kata power, brightness, intensity, dia akan refer to one situation. So semua ni akan refer to what? Number of photons released per second. Okay, good. Number of photon. And so number of photon. So misalnya kalau power tinggi means number of photons in 1 second tinggi. Okay. So ini adalah perkara-perkara yang you all
kena tahulah. Kalau misalnya kamu masih confused dan cikgu dah sempat edit video tu, nah kamu tengok balik Cikgu rasa kalau kamu tengok balik dan kamu faham flow cerita ni. Alright? Alright. So map untuk photoelectric effect ni, number one is the idea of photoelectron. Kita akan tengok. Okay, kita akan buat simulasi and kita dari situ kita akan bincangkan 4 characteristics of photoelectric effect. Secara umum dulu. Next week baru kita bincang secara in details lah setiap karakteristik berkenaan. Okay, number 2, part 2 is hari Khamis nanti is about Planck, how to determine Planck constant using graph. And last kali kita tengok soalan-soalan practice makes perfect. So ada example pada buku teks, ada bahagian let's answer and formative practice 7.2. Photoelectric. So relate dengan apa? Bila kita kata tentang photo means something to do with Light. light. Yes, photo means something to do with light and electric Electrons. electron. So mesti ada dua benda tu. So simple circuit, katakan cikgu ada battery, ada bulb and between ada gap kat situ, dan kalau gap ni cikgu letakkan insulator. Okay, katakan ni ruang ni cikgu letak insulator, means bulb tu menyala ke tak menyala? Sebab apa bulb tak menyala? Ada insulator. No. Tak ada current. No flows of electrons. Okay, no current means no electron flow tau kelas. So kita kena, memanglah kita segi, kita kata oh no current. So no current, no apa? No flows of electron, So 3 hero utama is the photons lah. Light is the photons, carry energy. Number 2 is metal. So means light tu kita shine onto a metal. Kalau energy dia cukup, dia akan mengeluarkan electrons. And that electron is called photoelectrons. Dia electron. Tapi because of electron tu emitted because of light tadi, then that electron yang keluar itu dinamakan photoelectron. So okay, simple. Kenapa kita sibuk nak belajar photoelectric ni? Why is photoelectric effect is important class? Kenapa dia penting sangat nak bincang hari ni? Assalamualaikum. Kenapa dia penting? Tak tahu. Tak tahu. Lagi jawapan lain? Dia tunjukkan ada relationship macam mana? Yang wave dengan particle. Yes. Kan cikgu dah cakap minggu lepas, light ni ada dua sifat, two characteristic, okay? So one is wave. So kalau wave maksudnya kita akan tunjukkan fenomena diffraction interference. Tapi kalau particle hanya untuk level kamu lah, hanya photoelectric effect is dia punya kata bukti yang light is particle. Kalau peringkat lebih tinggi dia adalah Compton effect lah, benda-benda lain lah So untuk form 5 level ni, untuk asasnya is sebab tu kita kena belajar quantum ni. Macam mana quantum bermula. So what is photoelectric effect? Okay, tadi cikgu kata apa 3 hero utama cerita kita? Siapa hero-hero kita? Mesti ada light lagi. Metal. Mesti ada metal and mesti ada apa? Electron. Jadi ada yang keluar tu. Tiga benda. So elektron pada asalnya kan kelas dia terikat dalam metal tu tau. Kamu bayangkan ini kan macam dia dah keluar, tapi sebelum keluar kamu bayangkan dia ada kat permukaan tu. Kat permukaan tu ada banyak elektron tapi dalam keadaan terikat. Kita cuma sinarkan cahaya je kelas. Sinarkan cahaya pada metal tertentu dan ada kesan dia. What is photoelectric effect kelas? Tolong bekerjasama dengan cikgu kelas. Tak apa, salah cikgu beritahu je. Jangan marah, cikgu tak makan. Jauh nak makan. Photoelectric effect is the emission of free electron from a metal surface when light strikes it. Okay, betul. Tepat sekali. Lagi? Happens when a metal surface is illuminated by a beam of light, so magnetic radiation at a certain frequency, electrons can be emitted from the metal. Okay, betul. Bagus. So photoelectric effect is the emissions of free electrons from a metal surface when light or a beam of light strikes on it. So it happens when a metal surface is illuminated by a beam of light or electromagnetic radiation at a certain a certain frequency, at certain frequency. Electron can be emitted from the
from the metal. Tu 3 benda lah. So kita ada metal, ada light and so ini gambar sebelah kanan ini dalam buku kamu. Top view top view, pandangan atas. Tapi kalau pandangan 3D dia ialah macam tu lah. Kenapa sambungan itu nama dia cathode? Kita sambung ke terminal mana? Cathode sambung ke terminal negatif. So yang sebelah sana is positif. Kamu nampak tu? Cikgu harap kamu highlightkan. Jadi yang kita shine light pada metal, yang metal tu kita letak pada negatif terminal. Pada negatif terminal. Kenapa kamu rasa kita buat bentuk macam tu? Bentuk dia macam concave begitu kelas. Kenapa concave macam tu? Ini adalah satu anode. Ini anode. Positif. Okey, ini cathode. Nanti kita ada cahaya. So cathode ni bukan sebarang cathode lah. Bukan dia bukan sebarang terminal. Dekat permukaan dia kita ada lapisan metal. Kita ada lapisan metal lah macam tu Okay. So metal tu boleh. Apa tadi? Tiga metal yang kawan-kawan bacakan tadi? Cesium. Apa tadi? Sodium. Potassium and cesium. Cesium. So and light tu datang dengan packet of energy. Cikgu kena buat macam ni lah, packet. Dalam ni ada packet of energy. So dia datang, dia menimpa kepada permukaan ini. So nanti bila dia dapat cukup energi, maka ada elektron yang boleh keluar. Elektron tu keluar, oleh kerana ni positif, maka dia akan attracted tu ke sana. Kalau ada emitter ni akan menunjukkan bacaan. Ada pointer, dia akan deflect. Macam tu. Boleh faham kelas? Lebih kurang cerita dia. Boleh faham? Ada metal, ada light, dan bila dia ada cukup energi, dia keluar. Alright, so ini gambar yang sama lah, gambar 3D juga. Macam tu. Tapi dia punya tu berbeza. Alright, so ini lebih detail, kita tengok satu persatu. What happens, 1, 2, 3. Okay, so online baca please. When a light-sensitive metal surface Kejap yang tanya tadi. Kejap, okay. Sambung. Is illuminated with a certain light beam. Kuat sikit. Is illuminated with a certain light beam. Electron will be emitted from the metal surface. Okay, betul. These electrons are called photoelectrons. Yes, okay. The emitted photoelectrons are attracted to the anode, which has positive potential. Positive potential. The movement of the photoelectron from the cathode to the anode produce a current inside the circuit. The millimeter show the value of the current. Okay, good. Thank you. Okay, so when a light-sensitive metal, cathode, is illuminated with certain light beam, okay, so electron will be emitted, and that electron is called photoelectrons. The emitted of photoelectrons are attracted, electron kan negative, so dia akan attracted to positive potential, anode. And the movement of cathode to anode will produce current, and the pointer will deflect and show the value of current lah. Alright, so ni kita semak. Alright. Okay, apakah soalannya tadi? Ada orang nak tanya tadi? Apakah soalannya? Tak ada adik. Tak ada, dah tak ada habis dah. Minta maaf lah ya, cikgu dah potong kau punya soalan. Light carry photon. And each photon carry energy E equals to HF. Okay, salin dulu. Next. So anode is positive potential. It will attract the photoelectron. PE is photoelectron. Panjang sangat nak tulis. Jadi cikgu ringkaskan. Photoelectron is attracted to anode. Photocell. Dalam metal tu is ada elektron. If the photon carry enough energy, more than the work function. What is work function? Work function is the minimum energy to emit the electron. If the energy is greater than the work function, then photoelectron will be emitted from the surface. Cuba tengok beza dua gambar ni. So kita ada red light shine onto cathode. Cathode tu metal yang colorkan warna hijau. So micro emitter shows no reading. Kalau kau perhatikan, they shows no reading.
kat sini. 0 0 ampere. Means no current. No current, no photoelectrons. So cathode, metal. Okay, so illuminated with red light. So means red photon. And no deflections of the pointer. Means no current, no photoelectrons. Tapi, the blue light, okay, shine onto the same metal. Illuminated with blue light, blue photon, and blue photon. So there is deflection of microemitter. Means there is current flow. So kenapa dua ini berbeza kelas? Yang ini kita nak buat kepada idea pertama. Kenapa warna merah tu tak ada photoelectron? Kenapa warna biru ada photoelectron? Kelas, kenapakah itu berlaku? Energi dia tinggi lagi. Yes, pandai, good. Kan sebab tu cikgu tadi mula dengan spectrum energy tu. Spectrum light. Kita dah tahu dah. Red tu dia wavelength pendek, wavelength panjang, frekuensi rendah, energi rendah. Betul. Tepat jawapan kamu. Dan ini tidak boleh terangkan kalau misalnya light is wave tau kelas. Kalau wave boleh je belaka kan. Okey, yang ni apa beza? Kesama je. Dia tak ada photoelectron kat merah tu. Yang merah tak ada photoelectron Yang sebelah biru, yang biru tu ada macam warna apa? Kamu nampak ke komputer cikgu je nampak? Warna kuning. Kuning. Warna kuning-kuning. So just nak menggambarkan yang keluar tu is photoelectron lah. So cerita dia sama je macam gambar tadi kan. Ini cuma GIF file. So dia just menunjukkan. Kamu nampak tak dia datang dengan paket-paket tu? Nampak tak? Paket-paket. Dalam sebiji-sebiji lah kan kita kena membayangkan comes in packet kan? Macam tu. So kelas ini cerita dia one to one. One packet akan emit one electron. Dia bukan datang. Dia tak boleh berkongsi-kongsi ya. Kita tengok. Alright. Ni. Apa cerita? Apa cerita ni? Apa metalnya? Metalnya apa? Potassium. Potassium. Okay. So ingat cikgu ingat ada 3 benda So metal dia potassium. Lagi? Photon kita ada berapa jenis? Ada 3 color iaitu merah, kuning and biru. Kamu nampak apa lagi yang dilabelkan? Tiap color membawa apa? Energy, yes. Tiap color different energy. So merah ada 1.77 electron volt energy. Kalau biru dia ada 2.01 electron volt. And biru pula kuning. Biru. Okay? Jadi kalau nampak tak ada bintik-bintik yang keluar tu Cikgu nak cerita ni pasal macam kalau kita nak pergi Minang lah. You all plan nak kahwin umur berapa? Berapa tahun lagi nak kahwin? Tak tahu lagi. 10 tahun? Kena ada plan. 30 tahun? 25 tahun. Macam suaraku kenal itu. 35 cikgu. Betul. Di 35 lama lagi. Okey, cukuplah kumpul duit dulu kan. Okey. So hantaran pada ketika itu kamu ingat berapa? Setiap orang ni dia ada hantaran tersendiri. Sama juga metal. Metal dia ada work function dia tersendiri tau kelas. Okey. Hantaran kahwin cikgu 5,000 je dulu. Kamu tahu tak makin lama kan hantaran perkahwinan ni makin tinggi Rasa-rasa sekarang cikgu tak tahu berapa lah. Berapa lah kalau yang orang kahwin sekarang? Berapa kalau hantaran? Lebih kurang? 10,000? 20,000? Tak geng lah korang. Tak nak cerita lah. 2,000. Kahwin lagi cikgu. Alright lah. Okey lah. Okey Kak, macam ni ibaratnya kan, girlfriend kamu ni is dia punya metal. So dia ada harga dia. Okey lah, katalah cikgu letak 20,000 lah. Okey, 20,000 Awak nak masuk, nak kahwin dengan saya nak 20,000, okey? Tapi kalau awak datang bawa 10,000 ada orang datang bawa 20,000, ada orang datang bawa 30,000. Okey. Jadikan kelas, kalau misalnya awak datang dengan 10,000, awak nak pinang awak punya girlfriend 20,000 ni boleh ke? Dia keluar Tak boleh. tak boleh. Okey, tak boleh. Tak boleh. Awak datang dengan 20,000 je. Dia kata
dia punya tu nak keluarkan is needed, dia kata is 20,000 tau, 20K. 20,000. Boleh awak dapat minang dia, dapat kahwin dengan dia? Dapat ke tidak? Boleh. Boleh? Okey, boleh. Tapi awak boleh buat keluar je lah. Boleh buat keluar je. Duduk sini duduk jangan pergi mana-mana. Awak dah boleh buat keluar, awak tak boleh pergi mana-mana duduk situ je. Sebab duit awak tak cukup, 20,000 je. Okey, cukup-cukup untuk keluarkan je. Jadi awak duduk je kat rumah mak mertua awak tu. Okey, tapi kalau awak datang dengan 30,000 kan, 30,000 apa yang boleh? Boleh keluarkan girlfriend tu? Boleh. Boleh. Sebab nak keluar mesti 20,000. Alright. So ada balance berapa ribu 10. 10,000. Yes, 10,000 tu awak boleh bawa girlfriend awak pergi honeymoon. Boleh pergi bawa. Jadi kan kelas, kita guna konsep yang sama tau kelas So energi yang datang tu 30,000. 20,000 tu is nak keluarkan dia. So the nak keluarkan itu, energi nak keluarkan tu is the work function of the metal. Setiap metal, setiap perempuan ni dia ada harga berbeza-beza. Sama jugalah potasium, cesium, apakah lagi tadi, sodium. Macam tu. Jadi kalau potasium dia kata 20,000. Okay? Ada lebih 10,000 nak buat apa? Lebih 10,000 nak buat apa kelas? Alah. Honeymoon honeymoon. Maksudnya kalau elektron dia akan menyebabkan dia menghasilkan dia kinetic energy lah. Nak gerakkan dia. Dia akan gerakkan. Tadi kan dia keluarkan, dia akan gerakkan dan kinetic energy dia. Okey. Tapi tak naklah saya bawa duit banyak ni. Saya bawa duit 50,000 lah. So berapa nak keluarkan dia? Berapa nak keluarkan? 20,000. Tapi ada lebih banyak mana? 30,000. 30,000 30,000. Awak nak pergi mana? Awak lagi honeymoon kan? Kalau awak bawa 10,000, boleh pergi honeymoon. Tapi awak pergi honeymoon naik kereta. Slow sikit. Tapi kalau awak kalau awak dapat 50,000, awak ada extra 30,000, awak pergi honeymoon naik kapal terbang laju. Macam tu. Maksudnya kalau awak datang dengan energi yang tinggi, kinetic energy dia tinggi. Itulah makcik nak cerita. Boleh tak korang relate ni cerita dia ni? Boleh ke Ida? Boleh. Okay kelas. So cerita macam tu je kelas. Yang photon yang datang, dia carry energy. Energi yang dia datang tu, dia akan gunakan untuk keluarkan. Okay, to overcome the work function. And the extra energy is given to kinetic energy to move the electron. Boleh relate? Boleh. Anak cikgu cakap boleh. Boleh. Boleh cikgu. Jadi kalau korang datang dengan 20,000, korang tak lagi honeymoon tau. Korang boleh keluar je kat situ, duduk diam-diam kat situ. Nampak tak? Okey, bagus. Ini cerita sama lah. Jadi kan ni nampak ni. So kita berbalik kepada photon tadi balik pada photon, red photon, dia energi kurang. Tak boleh keluarkan photoelectron to electron volt. Macam tu. Kalau hijau dia 2.25, so dia ada extra dah. So dia boleh keluar dan boleh gerak. Nampak speed dia? Tengok ni. 2.96 to the power of 5. Berbanding dengan warna, energi dia tinggi lagi. So dia punya kinetic energy, the velocity, banding dua ni kelas. Ini naik apa tadi cikgu kata? Kereta. Naik kereta. Kinetic energy dia rendah. Ini naik apa? Naik kapal terbang. Macam tu. Okay? Itu je cerita photoelectron. Alright. Ni samalah tadi Ini lebih spesifik. Okay, cikgu ulang sekali lagi. So the photon comes with energy. So the energy is to overcome the work function. Okay. So the work function equals to HF naught kelas. Ini ialah HF. Ingat tak? Energy is HF and the work function is HF naught. So F naught is called the threshold frequency. Okay, threshold frequency. Frequency minimum untuk keluarkan dia. Sama je.
Okay, kalau misalnya the energy greater than work function, or we can say that the frequency greater than the threshold frequency, so photoelectron will be emitted and it will move with kinetic energy K max dia. Kita akan boleh kira. And yang paling penting dia kelas 1 to 1. Cikgu tercakap pula. Cikgu nak cakap. 1 to 1 tu maksudnya apa? Kamu rasa? Sebab cikgu dah bergendang ni. Dig. Cepat. Apa jawab? Satu ke satu. 1 photon to 1 electron. So bila photon tu datang, elektron tu akan absorb energy, dia akan absorb energy dan dia dapat energy dah cukup sikit untuk keluar and dia akan gerak. Macam tu. So 1 photon to 1 electron. 1 photon to 1 electron. Jadinya, tengok sini ini formula dia. So E yang datang, okay, is to overcome work function is the W plus the K max. Kalau ada lebih, dia akan jadi kinetic energy. Alright, so ini kalau kita kembangkan formula dia. E equals to HF yang datang, work function, nanti kita akan kembangkan lagi, HF naught. Kau faham tak kenapa HF naught tu? Cikgu tambah je tu. HF naught is the threshold frequency. Tak apa, jangan bimbang lagi untuk hari ni, cikgu tak akan bincang. Ini cikgu akan bincang next week. Tapi just kamu tahulah. And kinetic energy kita boleh kembangkan menjadi half mv square. Okay. Okay, so itu ada soalan meh? Ada soalan tak? Korang ada soalan? Tak ada cikgu. Tak ada Okay, cikgu ada soalan. Cepat cikgu ada soalan ni. Kak Ana, Ya. frekuensi minimum tadi tu frekuensi ambang yang tu Yes, frekuensi ambang. F naught dia frekuensi ambang. Frekuensi ambang. So kan kelas, kalau misalnya cikgu datang dengan intensity yang lebih tinggi, apa akan terjadi? Kalau intensity brightness of the light tu intensity dia lagi tinggi, so apa akan terjadi kelas? Adakah kinetic energy tu akan jadi makin laju ke makin banyak elektron keluar? Cepat beritahu cikgu. Tu antara observation penting tu dalam photoelectric. If the photon with higher intensity, ingat intensity apa cikgu beritahu dah mula-mula tadi? Number of photons. So higher intensity means more number of photons comes. Okay, shine onto the metal. So what happens to the photoelectric effect? Is the kinetic energy increase or number of photoelectron increase? Number of photoelectrons. Yes, pandai betul kelas. Kamu kena betul itu kena sangat jelas. Sebab energy bukan bergantung kepada intensity. Energy bergantung kepada pada photon tu sendiri. Kalau intensity tinggi, brightness tinggi, kita nampak banyak dia congkak elektron. So more photoelectron. So kinetic energy tak akan effect. Faham? Faham kelas? Sangat jelas tak yang itu? Faham. Faham. Okay. So kalau macam tu kamu dah faham semua idea berkaitan dengan photoelectric effect. Kita akan buat ringkasan selepas ini. Okay, soalan cikgu, kenapa dia K max? Kenapa dia K? Kenapa tak kinetic je? Kenapa mesti ada max? Kenapa dinamakan kinetic energy maximum? Cepat. Kenapa? Cuba bagi idea. Tak ada idea? Tak ada idea. Tak ada idea. Tadi kan ibaratnya macam ni tau kelas. Kalau kamu datang dengan 30,000 tadi, kamu nak keluarkan girlfriend kamu berapa ribu Kamu nak keluarkan girlfriend kamu tu berapa ribu tadi cikgu kata? 10,000. 20,000. Tapi girlfriend kamu ni dia duduk kat dalam. Tapi kamu tahu tak ada istilah orang Melayu ni langkah bendul. Kamu tahu tak ada langkah bendul? Istilah langkah bendul. Oh. Akak dia tak kahwin lagi. So girlfriend kamu ni dia ada akak. Jadi kamu kena bayar dulu dekat akak dia ni. Jadi energi kamu dah kurang. Kata okey kamu nak tu kamu kena bayar, kena beri energi kamu tu kepada elektron yang di permukaan. Okey, cikgu ulang semula So elektron yang datang ni, kata kamu nak keluarkan elektron di bahagian lapisan dalam.
Bila kamu nak keluarkan elektron di lapisan dalam, kamu kena melalui satu elektron di lapisan permukaan. Ibaratnya macam ada kakak dia yang belum kahwin. So, kamu bagi dia 10,000. Jadi, girlfriend kamu dapat berapa ribu? 20,000. Boleh keluar. Tapi dia tak dapat selaju tadi. Kecuali memang girlfriend kamu tu memang dah ada kat permukaan dah. Jadi kinetic energy maximum hanya merujuk kepada elektron di permukaan. Okey, kita tak bincanglah elektron di lapisan-lapisan dalam tu, itu untuk peringkat yang lebih tinggi lah, macam mana nak kira Sebab tu nama dia mungkin dah soalan dia tak akan tanya pun, tapi just cikgu nak beritahu kenapa dia K-max. Macam K-max maksudnya kalau elektron tu di permukaan, dia akan absorb maximum energy and maximum kinetic energy yang dia akan hasilkan. Alright? Okay, simulation. Okay, semua orang boleh buka pada simulation masing-masing. Tapi sebelum tu, marilah kita baca yang ini dulu ya, kelas ya. Kita buat conclusion dulu. Okay, page 15 kelas. Page 15. Okay, seorang baca. Semua ada jawapan dah. Cikgu nak dengar je. Okay, baca. Baca. Photoelectric effect occurs when light strikes the surface of a metal. The electrons in the metal absorb energy from the light and escape from the metal surface. According to the classical theory, light in wave form is a spectrum with continuous energy, and photoelectric effect should be able to occur at any wave frequency. Bright light, which has high energy, should be able to emit electrons quickly. Dim light has low energy, so the electrons need a longer time to absorb enough energy to escape from the metal surface. However, the results of the photoelectric effect experiments show that the emission of photoelectrons only apply to light waves with frequencies that exceed a certain value without being affected by the intensity of the light. Electrons are also emitted instantaneously at those light frequencies, even at low light intensities. Okay, so good. Okay. Kelas, cikgu cuma nak highlightkan number 3, 4, 5 3, 4, 5 ni, dia kata apa yang berlaku tu tak boleh terangkan oleh classical theory, because classical theory is continuous energy and photoelectric effect should be able at any light wave frequency. So maksudnya dia tak adalah, kalau misal tak adalah merah pun boleh kalau ikut classical theory. Tapi merah tu boleh, tapi kita kena shine lama sikit. Baru dia boleh keluar. Itu menurut classical theory. Dan itu tidak berlaku. Itu tak berlaku. Light tu walaupun kamu sinarkan dengan intensity yang tinggi, kamu sinarkan dengan lebih lama pun dia tak akan keluarkan photoelectron. Okay, itu yang gagal diterangkan oleh classical theory. Nombor 2, dia kata bright light high energy. Kalau ikut classical theory, yang cerah itu energy dia tinggi. Yang dim light, energy dia rendah. Okay, sedangkan kalau ikutkan quantum physics, bright light maksudnya banyak photon. Dim light maksudnya photon sikit. Okay, jadi kalau ikut classical theory, yang bright ni dia akan keluar cepat. Tapi yang dim akan keluar lebih lambat. Tapi itu tidak berlaku. Fizik kuantum kata asalkan dia dapat energi, dia bawa energi yang cukup, dia akan keluar. Dia tak tunggu lama je. Sebab tu kita kata instantaneous. Instantaneous. Cukup energi terus keluar. Okay, sebab tu dia kata kat situ, however, the result of photoelectric effect experiment show that the emissions of photoelectron only apply to light wave with frequency that exceed a certain value. Exceed tadi kita kata work function. Without be affected by the intensity. Intensity tak akan effect apa-apa. Tak akan effect dia punya akan keluar ke tak keluar ke. And photoelectrons are also emitted instantaneously at those light frequencies even at low light intensity. Okay, mari kita terangkan apakah yang ada pada simulasi ini. Okay, pertama sekali dekat sebelah kanan kamu ni, adakah cursor cikgu bergerak? Bergerak kelas? Kamu nampak cursor? Okay, good. Okay. So ini kamu boleh tukarkan dia punya metal sebab cikgu kata hero kita ada 3. Metal, light and
metal, photon and dia punya elektron. Betul ke? Betul ke kelas? Tiba-tiba cikgu blur. Tolonglah weh. Betul. Betul. Kebeleran berlaku di situ. Okay. So, sodium Sodium, zinc, copper, platinum and calcium lah kita permukaan dia berbeza-beza. Kalau metal berbeza, apa yang berbeza kelas? Kalau metal berbeza, apa yang akan berbeza? Cuba kamu teka. Work function. The what? Yes, the work function. Cikgu cakap tadi, girlfriend kita harga lain-lain. Kamu nak itu lain-lain. So, is the work function. Nak keluarkan sodium, energi lain. Nak keluarkan elektron daripada sodium, energi lain. Kalsium, energi lain. Okay, so kita tengok kat sini. Itu satu. Yang kedua ialah kita ada, ini ada lampu ni. Lampu shine onto metal. So, ni metal ni. Hijau ni metal. Okay, yang hijau ni metal. So, kita akan shine light pada metal ini. Dan dia punya color of light, the photon akan berubah-ubah. Kamu nampak tak? Bila kita gerakkan tu, the wavelength berubah. Nampak? 745 nanometer. Nampak. Okay, good 745 nanometer. Ada tak? Ini dia kita boleh adjust dia punya color. Means kalau kita ubah color, kita ubah the wavelength. And number 2 is the intensity. Ini sederhana. Ini macam merah yang sama. Naik sikit. Dia merah makin gelap. Makin-makin itulah. Kita nampak sangat sebab dia tu kan. Kalau kita guna metal selain daripada sodium, dia takkan tunjuk dia punya photoelectron tu. Okay, nanti kita tengok. Kita akan tengok. Sodium, kita akan tukar-tukar nantilah tengok jadi ke tak. Cikgu akan beritahu nanti kamu tanya balik semula Ada benda cikgu nak beritahu nanti. Dan ini battery ni kamu slidekan kepada slide. Kita slidekan. Slidekan kepada 2 volt. Cikgu juga dah hantar pada kamu borang macam table lah untuk kamu isi masing-masing. So 2 volt macam tu. So ini adjust dululah. So setkan metal, intensity kita set 50%. Kamu boleh adjust sekejap tapi cikgu nak semua orang dapat result yang lebih kurang sama. So nanti semua orang buat macam ni dulu. So sebenarnya kamu kena refer kepada table yang cikgu dah beri tu juga Sampai kamu kena buat ialah, okay kamu tengok. Kamu gerakkan. Okay, sekarang kita akan gerakkan color tu sampai photoelektron pertama keluar. Okay, mata kita fokus kepada metal tu. Okay, kalau ada je kita terus stop. Dan kita tengok berapa wavelength dia. Ada dah ke? Belum. Dia kena buat slow-slow sebab dia. Okay. Ada kan? Ada. 538. Mungkin kita terlajak tadi, kita undur balik. Mungkin 535 ke? 5 tak ada. 543, 41, 535. 535 dah ada. Ke undur sikit lagi? 538. 538 dah ada. 543 tak ada. 41 43. Kalau kita undur balik dia tak keluar, maksudnya bukanlah. 41 tak ada 3. Maksudnya photoelektron ni boleh dikeluarkan dengan wavelength warna hijau dengan wavelength 538 nanometer kelas. Okey, kamu catatkan ini sebagai lambda naught. Lambda naught, kamu tahu ke lambda naught macam mana cikgu cakap ni? Lambda kosong lah macam tu Lambda naught kamu tulis 538 nanometer. Dari sini kita boleh kira energi lah nanti. Energi ataupun the work function dia. Okay, jadi energi ni lah yang kita perlukan untuk keluarkan elektron tu. So itu ialah dia punya work function dia lah Okay, sebab tu bila kamu try teruskan, so dia akan keluar lah. Maksudnya dia itu minimum dia. Macam kamu bawa tadi 20,000, 20,000 boleh keluar. Lepas tu kalau 30,000 keluar juga. Macam color lain pun keluar juga. Okay. Boleh. Okay, so just kamu dapatkan the lambda naught. Cikgu nak kamu dapat lambda naught dan kamu kira. Nanti kamu tengok table tu kamu faham lah apa benda nak. Bila kamu dah siap sodium tadi,
Kamu cuba pergi pada intensity 100%. 100%. So kamu gerakkan balik. Ting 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 ting. Adakah dia punya, kamu rasa adakah dia punya wavelength akan berubah? Dia masih. Dia akan dapat sekitar yang sama juga. Jadi dengan kata lain kelas, kalau misalnya intensity kamu nak tambah, dia tak akan dia tak akan mempengaruhi itu Sama je. Okey, sekarang cikgu nak buat pergi kepada kalsium pula. Kalsium. Okey, kalsium. Sama step dia, kamu tengok tadi 535. Dia tak boleh. Nampak tak? Metal ni metal lain. Tak ada lagi. 461 pun tak ada lagi. Tak ada. Belum ada. Pada sekitar ini baru dia terjadi. Macam tu kelas So kamu repeat lah. Buat 50%, buat 100%. Okey, cikgu nak berbalik kepada soalan kawan kamu tadi. Apa soalan kawan kamu tadi? Siapa yang tanya tadi? Saya tanya kalau dia punya metal lain, photoelektron dia takkan keluar ke? Okey, so kita tengok Kita tengok metal lain. Tadi kalau dia kata keluar ke, sekarang dia keluar. Tapi pada wavelength yang berbeza kan? Kamu nampak Okey, kalau kita guna copper. Copper kamu tengok copper. Copper cikgu sinarkan cahaya merah, oren, kuning, hijau, biru, violet. Tak ada. So ada metal yang cahaya tak boleh keluarkan. Tapi dia mungkin dikeluarkan oleh radiation lain. Faham tak? Radiation yang lebih tinggi seperti ultraviolet. Tengok cikgu pergi pada lebih tinggi Tapi ni mata kita tak nampak lah cahaya radiation tu. Ada. Tapi bukan cahaya kelas Ingat bila cikgu kata cahaya means yang 7 color ni. Dia boleh dikeluarkan tapi bukan sebabkan oleh foton cahaya. Is foton daripada radiation lain. Ultraviolet radiation. Ingat tadi masa yang kita bermula-mula tadi. Masa photoelectric tu dibuat kan dia sinar dengan ultraviolet dan dia collapse kan, dia punya divergence of gold leaf dia collapse. Dia dengan tu. Okey, adakah itu menjawab soalan siapa yang bertanya tadi? Okey cikgu dapat. Okey dapat Okey good. So copper, kalau platinum pun cikgu rasa dia tak ada cahaya tak boleh. Kalau platinum cahaya boleh, nanti emas putih yang kamu pakai tu semua tak ada tu. Lama-lama makin nipis tau. Tak adalah macam tu. Okay, platinum pun bukan pada range cahaya Sebab cikgu pilih sodium and calcium. Zinc pun cikgu rasa pada range cahaya tu tak jadilah. Begitu. Okay, so kelas. Jadi kamu try, cikgu dah sharekan apa? Simulasi punya link dengan PDF file. Okay, marilah kita buat conclusion. Characteristic of photoelectric effect. So there are 4. Number 1, the effect of frequency on photoelectric effect. Number 2, the existence of threshold frequency. Number 3, the instantaneous emission of photoelectron when light shines on it. Okay. Kamu tak salin dalam kelas, kamu tengok dulu, nanti kamu screenshot aja. And the effect of intensity of light on the kinetic energy of photoelectrons. Okay, number 1, the effect of frequency on the photoelectric effect. So emission of photoelectron occurs at certain frequency of radiation. Macam cikgu tunjuk tadi, warna biru because energy dia tinggi, dia ada emission. Warna merah, energy dia rendah, tak ada emission. Okay. Number B, the existence of threshold frequency, F0. So if the frequency of the incident photon is greater than the threshold frequency of metal, then electron will emit from the surface. So the electron emitted from the surface is known as photoelectrons. So dia macam tadi lah, dia punya energy greater than work function ataupun frequency greater than threshold frequency. So dia akan keluarkan. And if the frequency greater than the threshold, the emission of photoelectron is instantaneous. Maksudnya tak ada delay. No time delay. Even if intensity is low.
Maksudnya walaupun dia intensity rendah, tapi photon yang datang enough energy, dan dia akan keluarkan. It's 1 to 1, 1 photon to 1 electron. And last sekali, the effect of intensity. Is there any effect to the kinetic energy, class? Intensity. Ada effect pada? No, so tak ada effect. So, bila kita increasekan the intensity of light, so it will increase the number of photons. Okay, bila increase number of photons, we increase number of photoelectrons. It's not the energy. So the kinetic energy is not dependent on the intensity of light. Cikgu tinggalkan kamu dengan homework muka surat 17. Okay, bagi cikgu jawapan yang ringkas je. What is meant for photoelectric effect? Boleh jawab? Cakap ya ke tidak je tu. Boleh? Cikgu nak senang hati ni. Boleh. Boleh. Okay, number 2. Will a bright light emit more photoelectron? Yes or no? Yes. No. Yes. Yes. Okay, nanti kau cari lah reason dia apa tu dah ada jawapan dia. Okay, number 3 yang ni lah. Number 3 yang ni kelas Yang kau screenshot ni. And number 4. Why are photoelectrons emitted instantaneously? Ada jawapan tak dekat screen sekarang? Ada. Ada okay, ada jawapan. Ada jawapan dekat C tu Okay, last sekali. Does an increase in light intensity increase the kinetic energy? Ada jawapan tak dekat screenshot? Ada. Ada. Okay, good. So boleh jawab lah soalan ni. So you all jawab tu dalam bentuk point form, okay? Point form. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ada soalan ke? Tak ada cikgu. Tak ada maksudnya tak faham kan? Ya, korang kalau tak ada maksudnya tak faham kan? Tak ada tapi faham. Okay, bagus. Bye. Assalamualaikum.